ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Terima kasih Andy di Angkasa Puri. Alhamdulillah pada hari yang Jumaat ini iaitu penghulu segala hari kami mulakan program Bacuk Berselawat Sehati di RTM di Pantai Irama Bacuk hari ini dengan program Kalam Bersahut yang disertai oleh 200 anak-anak dari Persatuan Tahfiz dan Anak Yatim Kelantan iaitu Peketak. Dan bermula jam 8 pagi tadi telah dimulakan alunan oleh guru daripada Persatuan ini. Dan untuk menceritakan lebih lanjut, kita bersama-sama dengan pengurusi Persatuan Institusi Tahfiz Al-Quran Kelantan Darul Naim ataupun lebih dikenali dengan PINTA iaitu Haji Zulkifli Husin yang juga mudir Mahat Tahfizul Al-Quran Al-Bukhari Tok Bali di Pasir Putih. Jadi Tuan Haji boleh ceritakan macam manakah yang dinamakan Kalam Bersahut tu, Tuan Haji? Kalam Bersahut maksudnya ialah secara ringkasnya ialah untuk melestarikan program penghayatan terhadap Al-Quran. Sekarang ini kita bermula dengan surah-surah pilihan, supaya perkara ini disambut dan disahut oleh seluruh rakyat Malaysia. Adakah ini antara salah satu aktiviti daripada anak-anak persatuan ini dan banyak lagi yang aktiviti yang diadakan oleh persatuan ini sebenarnya? Aktiviti kita di dalam program Mahat Tahfiz ini banyak yang berhubung dengan Al-Quran ini. Banyak program yang telah kita aturkan seperti Kalam Bersahut, program untuk Taranum, program Tajwid Al-Quran dan juga hafazan pada peringkat negeri dan sehingga kepada peringkat kebangsaan. Jadi difahamkan terdapat lebih kurang 50 persatuan yang bernaung di bawah PINTA sendiri. Ya, alhamdulillah sekarang ini persatuan ataupun PINTA Persatuan Institusi Tahfiz Al-Quran di negeri Kelantan ini, kita mempunyai keahlian seramai 50 ataupun keahlian 50 buah madrasah yang bersama dengan kita sekarang ini. Okay, baik. Terima kasih Tuan Haji. Jadi selepas sahaja selesainya aktiviti Kalam Bersahut ini, akan diteruskan dengan program Kanvas Minda Bacok dan pelancaran Sukarelawan Kelantan Bersih dan Lestari, iaitu program yang paling ditunggu-tunggu, di mana pada majlis ini akan didahului dengan klip message ataupun amanah daripada Tok Pa, sesi interaktif Kanvas Minda bersama pengunjung yang di mana moderatornya ialah penyampai RTM sendiri itu Syahril Sarapudin dengan dua panel iaitu sebahagian kanan pengurusan KKMM Datuk Syamsuni Muhammad Nur dan panel dua pengurusi MARA sendiri itu Datuk Dr. Adi Hussein. Dan sebenarnya pelbagai lagi acara menarik sepanjang hari ini dan kemuncak acara ialah Malam Gema Berselawat Bacuk pada jam 9 malam nanti. Jadi untuk itu sahaja dari saya Majlis Ismail dan jurukan Muhammad Salim Zabadi untuk Selamat Pagi Malaysia.